علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. اصبحنا واصبح الملك لله رب العالمين امسينا وامسى الملك لله رب العالمين اما بعد قال الله تعالى في كتاب العزيز اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا بني ادم قد انزلنا اليكم لباسا يواري سواتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير. Nazim. Wahai anak-anak Adam Sesungguhnya kami telah menurunkan kepadamu Bahan-bahan untuk pakaian Menutup aurat kamu Dan pakaian perhiasan Dan pakaian yang berupa takwa itulah yang sebaik-baiknya Dan pakaian yang berupa, yang berupa takwa itulah yang sebaik-baiknya Para penonton yang dihormati sekalian Pagi ini kita membincangkan amalan-amalan yang disukai oleh Allah Siri yang ke-6 dalam siri yang keenam ini kita nak bincang hal yang sering diperkatakan, hal yang sering ditimbulkan di rumah pun ditimbulkan, kejiranan pun ditimbulkan, di masjid ditimbulkan, di surau ditimbulkan, dalam masyarakat umum ditimbulkan. Dalam simposium-simposium yang tertentu dengan tajuk-tajuk yang tertentu yang berkaitan dengan wanita dan laki-laki, terutamanya wanita laki-laki -laki yang tidak ajnabi, ya, laki-laki yang uh, um, ajnabi maknanya laki-laki dan wanita yang boleh dikahwini tuan-tuan dan -tuan, tuan itu disebut sebagai wanita dan laki-laki ajnabi dan tuan-tuan dan puan ni eh, banyak ditimbulkan di mana-mana pun ditimbulkan di rumah kita mak dan ayah biasa bersungut biasa membebel ah, mengenai hal yang hendak dibincangkan ini apa dia tuan-tuan dan puan yang nak dibincangkan ini ialah bab aurat apa dia aurat? <coughs> aurat secara pendeknya ialah bahagian tubuh yang mesti ditutup, tidak boleh dilihat atas nama ketakwaan kepada Allah Subhanahu <coughs> Wa Taala. Bahagian tubuh yang tidak boleh dilihat oleh laki-laki dan perempuan ajnabi tentuan yang mesti ditutup... kerana bertakwa kerana kita takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tuan perempuan eh saya tidak banyak membincangkan hukum hakam mengenai perkara ini. Ini kita berikan kepada specialist untuk membincang lanjut lebih detail lagi tuan-tuan dengan hadis-hadis dengan ayat Quran dan sebagainya yang membahaskan mengenai aurat ini. Okey, persoalan aurat ni tuan-tuan dan puan dah lama kita dengar. <coughs> daripada kita kecil-kecil dulu dan terdapat ibu bapa tuan-tuan daripada kecil-kecil anak umur setahun dua tahun pun sudah dilazimkan menutup aurat bagi perempuan tuan-tuan dan puan auratnya ialah yang boleh dilihat oleh lelaki-lelaki yang ajnabi, lelaki-lelaki yang boleh dikahwini ataupun siapa saja tuan-tuan dan puan insya-Allah kecuali mahram eh, maka yang boleh dilihat muka dan juga tapak tangan muka dan tapak tangan ada yang mengatakan muka dan tangan tapi muka dan tapak tangan maknanya aurat ketika sembahyang Itulah aurat di luar sembahyang. Pakaian ketika sembahyang, sama ada bertelukung ataupun tidak bertelukung. Tuan-tuan, bersembahyang tidak bertelukung boleh asalkan menutup aurat. Ha. Sembahyang tanpa telukung boleh asalkan tidak melanggar peraturan-peraturan menutup aurat. Ini penting, tuan-tuan dan -tuan, puan Kadang-kadang ada orang, bila kita ajak sembahyang, di kalangan isteri kita misalnya, mengajak sembahyang. Jawapannya, tak ada telukung Jawapannya, tak bersedia pakaian Jawapannya, berbagai magaian Tapi kalau misalnya sudah memakai Katakanlah memakai uh, Baju kurung Yang tidak ketat Labuh Kainnya pun labuh Sampai menutup di hujung kaki begitu Kalau boleh labuhkan lagi pun tidak apa bagi wanita Tuan-tuan, puan Berstokin dia dan sebagainya Untuk menutup bagian kakinya dan yang terdedah ialah hanya muka dengan tapak tangan saja, dengan tangan saja. Ini ni, yang ini satu tuan nampak ni. Eh? Maka dia boleh semayang dah tuan-tuan dan puan. Tapi kalau misalnya dia tidak memakai telekung, baju ketat, t-shirt, lengan pendek misalnya, seluar jeans, itu rasanya tidak boleh tuan-tuan tak boleh. Eh? Dalam semayang pun tak boleh, di luar semayang pun tak boleh. Tapi guide yang saya baca dan yang saya dengar, yang saya tanya kepada teman-teman yang mengetahui dalam bidang ini, dia kata, tuan-tuan, ya, kita kena pakai pakaian dan bagi wanita kena jaga pakaian itu. Yang pertama, pakaian itu tudung. Rambut aurat. Rambut aurat. Bagian-bagian belakang ini aurat, bagian depan di atas ini aurat. Yang tidak aurat ialah muka kita saja. Ni muka kita. Dan tapak tangan. Itu saja. Yang lain perlu ditutup. Sampai kepada buku lali kaki di bawah tu. Yang eloknya melebihi yang itu. Ada ulama mengatakan eloknya lebih dari yang itu. Dan macam mana pakaian itu? Pakaian itu harus longgar. Pakaian itu tidak mencerminkan, tidak menggambarkan bentuk tubuh badan. Nah, pakaian itu kalau misalnya pakaian wanita lengannya lengan panjang lebih kepada sini tuan-tuan, panjang dekat sini. Nah, itu dan pakaian itu tidak ketat dan seluar yang dipakai tuan-tuan, seluar yang dipakai pula seluar yang tidak menampakkan bentuk contour body itu dan seluar tidak ketat. Tapi yang dipakai oleh remaja sekarang ni masuk orang dewasa pun saya tengok seluar ketat. Seluar ketat, tight. Tight fitting tu tight. Tak boleh. Kerana dia menyerlahkan tubuh badan, menyerlahkan bahagian-bahagian tubuh badan, menyerlahkan bentuk-bentuk tubuh badan, menyerlahkan susuk-susuk tubuh badan, dan menyelah penyelelahan itu ia dipandang oleh laki-laki terutamanya laki-laki yang ajar Nabi laki-laki yang kita tidak boleh kahwin ya, dan perempuan ajar Nabi maka tuan-tuan dan perempuan itu hukumnya adalah haram Jumhur ulama mengatakan haram Tapi ada juga perbahasan-perbahasan Tentuannya ada khilaf di situ Tapi saya tidak mau pergi di situ Itu tugas para ulama Untuk menerangkan lebih lanjut tentang itu Okey, bagian muka pula, tudung. Tudung kena labuh. Leher tak boleh nampak. Ha. Sampai ke bawah ini, tuan-tuan, belahan-belahan ini tak boleh nampak. Apa lagi tak boleh nampak? Jalur-jalur yang membayangkan, tuan-tuan dan puan, yang membayangkan uh, kita punya tubuh wanita. Misalnya, susunya, titiknya, tidak boleh nampak. Tak boleh, sebab itu labuh sebab itu tudung itu labuh sampai mengatasi sampai menutup dada sepenuhnya tutup dada dan kain tudung itu mestilah yang tidak jarang kain tudung itu mestilah tidak berlubang-lubang ha dan kain tudung itu tuan-tuan dan -tuan, puan mestilah dipakai menutup muka dengan sempurna tutup muka dengan sempurna dan kain yang dibuat seperti itu biasanya eloknya, eloknya, shh, dia punya waraknya ialah daripada kain yang agak tebal. Supaya tuan-tuan dan puan tidak ditiup angin sehingga terbuka begitu begini dan sebagainya ini dia yang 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 yang, di, yang dikatakan tentang wanita patut menutup bahagian badannya yang dinamakan aurat itu sampailah kepada bahagian mengatasi dadanya ke bawah Saudara-saudara yaknu tontonan puan ya kenapa kenapa ada peruntukan aurat ini tadi kita baca ayat tuan-tuan ni -tuan, ya. kita baca ayat yang mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala telah menyediakan bahan-bahan untuk membuat pakaian dan sebagainya. Tuan-tuan dan puan dan digesa dan digesa tadi wahai anak-anak Adam wahai anak-anak Adam sesungguhnya kami telah menurunkan kepada kamu bahan-bahan untuk membuat pakaian menutup aurat kamu menutup aurat kamu dan pakaian perhiasan dan pakaian yang berupa takwa itulah yang sebaik-baiknya. Pakaian yang berupa takwa itulah yang sebaik-baiknya. Apa pakaian takwa? Pakaian yang mengikut peraturan Islam. Apa pakaian takwa? Pakaian yang mengikut peraturan-peraturan syariat. Apa pakaian takwa? Pakaian yang menggambarkan wanita itu juga adalah wanita yang bertakwa. Tudung yang labuh, menutup sebahagian besar daripada bahagian lehernya sampailah kepada paras di bawah dadanya. Pakaiannya tidak ketat, pakaiannya longgar, pakaiannya diberikan memang kelonggaran itu, pakaian itu tuan-tuan bagi menutup bahagian-bahagian susuk tubuh badan manusia. Nah, ha. lengan panjang, ha, sampai ke paras sampai ke paras hujung ni tuan-tuan lengan panjang. Berstokin dia nak menutupkan kakinya nak menutupkan semua sampai pergelangan kaki dan di atasnya kan, Saudara-saudara, kalau begitulah sifatnya pegawai-pegawai pakaian pegawai, pegawai wanita. Kita iri hati tengok orang yang boleh mendedahkan aurat mereka. Katakanlah orang yang bukan Islam. Mendedahkan aurat mereka. Kan? Mereka bukan Islam. Mereka tidak tertakluk kepada syarat-syarat peraturan-peraturan syarak dalam Islam. Mereka tak tertakluk. Tetapi saudara-saudara yang saya nak bagi tahu, wanita yang orang bukan Islam atau wanita yang kafir tuan-tuan puan yang bukan Islam memakai pakaian yang sedemikian bagi laki-laki terutamanya bagi laki-laki macam saya ni kita jaga pandangan kita terpandang sekali dimaafkan ha terpandang dua kali ha itu tidak lagi dimaafkan dan semuanya kebanyakan jumhur ulama mengatakan haram penglihat kali yang kedua itu dan haram kalau yang dilihat itu apalagi yang berkaitan dengan syahwat yang berkaitan dengan satu keinginan untuk kita mendekati untuk kita melakukan perkara-perkara yang dilakukan oleh mereka yang berdua-duaan mereka yang mempunyai nafsu syahwat antara kedua-duanya laki-laki dan perempuan Saudara-saudara yang saya muliakan sekalian ini, yang kedua yang saya nak sebutkan tuan-tuan apa rahsianya aurat ni? Pertama tuan-tuan, Allah Subhanahu Wa Taala nak menjaga kehormatan wanita. Hmm. Wal hafizina furujahum wal Laki-laki yang menjaga penghormatannya kehormatannya dan wanita yang menjaga kehormatannya. Menutup aurat menjaga kehormatan. Bayangkan tuan-tuan, Allah beri kepada puan-puan bentuk body, the body contour, uh, Miss World, Miss Universe punya. Cantik. Tapi kecantikan itu hanya mesti dinikmati oleh suaminya saja. Orang lain, they have got no business to get into the body contour, looking at it eh, with lust dengan ada rasa syahwat, ada rasa nafsu, bukan syahwat nafsu itu. Itu yang tidak boleh. Yang kedua, tadi menjaga kehormatan wal hafizina furujahum al hafizat laki-laki yang menjaga kehormatan dirinya dan perempuan yang menjaga kehormatan dirinya. Yang kedua tuan-tuan dan puan, yang kedua hal-hal yang ini jelas. Jangan kita menghampiri zina. Melihat wanita dalam keadaan yang tersembunyi berdua-duaan pula itu tak tutup aurat pula itu saudara-saudara akan memanggil mengundang kepada perlakuan yang sangat keji antaranya kemungkinan terjerumus dalam jurang zina wala taqrabuz zina jangan kamu hampiri zina salah satu daripadanya mempamerkan diri seperti itu dikatakan menghampiri zina memanggil untuk berzina, menjemput untuk berzina, melambai untuk berzina. Sampai begitu tuan-tuan, Islam melihat sampai begitu sebab the possibility is always there. The possibility, the probability is always there. Sedara nak kata ya atau nak kata tidak tetapi dari segi fitrah manusia, fitrah orang laki-laki macam saya yang tua ini pun, the urge is still there. Ah, ha, kan? Kemahuan nafsu tu masih ada. Yang ketiga tuan-tuan dan puan ya. Eh, ada yang mengatakan bila dah lanjut usia dah 60, 70, 80, tak perlu tutup aurat. Ulama juga tuan-tuan bersepakat mengatakan mereka perlu menutup aurat. Asalkan mereka wanita, umur tidak merupakan satu faktor untuk mengecualikan mereka daripada menutup aurat. Tidak. Ya. Eh, tidak. Tua tidak menjadi alasan untuk mereka tidak menutup aurat. Saudara-saudara, kita takut kepada Allah. Ini akhafullah, aku takut kepada Allah. Sebab itu dalam Islam disebut, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang yang beriman, hendaklah kamu sentiasa berada dalam keadaan meningkatkan ketakwaan kamu kepada Allah. Tingkatkan ketakwaan. Jangan kamu mati dengan izin Allah kamu mati sebagai orang Islam. Tuan-tuan, meningkatkan takwa. Pakaian meningkatkan takwa, pandangan menetapkan takwa, penglihatan men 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 berkaitan dengan takwa, pendengaran ada kaitannya dengan takwa, ucapan-ucapan ada kaitan dengan takwa, lidah ada kaitan dengan takwa, cara berjalan ada kaitan dengan takwa. Sebab itu tuan-tuan ulama sampai menghukumkan, eh. ulama sebagai daripada ulama Perempuan yang pakai kasut tu Kalau berjalan Jangan bunyi terentak-rentak bunyi kasut itu Elok dia kata kalau tumit kasut tu Kasut tumit tinggi ke di depan dan di belakangnya Lapikkan dengan getah Getah ada getah Getah Bukan kulit kalau kulit ataupun kalau kayu ataupun apa saja tuan-tuan, tuan-tuan pijak lantai, dia akan berbunyi, akan berbunyi, akan berbunyi. Dan nah, kita tahu kat pejabat, bunyi macam ini Aminah, bunyi macam ini Hafsah, bunyi macam ini Etun, bunyi macam ini Ani. Kita dah tahu dah tuan-tuan rupanya. -tuan, nah, jadi kalau kita tahu Ani, kita ada hati dengan Ani, bunyi kasutnya tu kita sudah bersedia mempamerkan diri kita mencerlahkan diri kita sebagai lelaki-lelaki yang minat kepada dia dan mula bersedia untuk menerima dia dan memandang dia. Tonton nompat. Sebab itu kasut tu dan gelang-gelang, gelang-gelang tu, gelang kaki tu jangannya berbunyi, jangannya ada loceng berbunyi-bunyi-bunyi-bunyi. Loceng dah kita tahu. Ha, itu mestilah ani. Loceng kita dah tahu. Itu istilah ha, beraudah. Loceng tu kita dah tahu. Mestilah tu tu tak tu, tu, kita. Kita dah tahu dah. Tuan-tuan dan puan, jangan jangan memakai sesuatu that would attract people. Would attract people to watch you, to see you, to view you. Atas nama apa tuan-tuan? Atas nama yang tidak ada kaitan dengan pekerjaan. Yang tidak ada kaitan dengan tugasan. Yang tidak ada kaitan dengan kita mesti melakukan perkara itu dalam keadaan yang sedemikian kita terpaksa melakukannya tetapi kita menjaga batas-batasnya menjaga batas-batas auratnya menjaga mata kita menjaga telinga kita menjaga hati kita tuan-tuan takwa hati yang ketiga tuan-tuan dan -tuan, puan, puan ya tadi saya menyebutkan ya kita kita kadang-kadang orang persoalkan alah apalah susahlah Islam ni sebab Pempuan ni memang semula jadi nak mempamerkan diri dia. Dia pakai gelang, kadang-kadang terselak-selak. Saja nak selak-selak. Nak menunjukkan gelang yang baru dibeli atas perkahwinan. Tuan-tuan, anak perkahwinan yang ke-15 tahun diberikan gelang. Jadi bercakap tu kan terselak-selak. Jam yang cantik tuan-tuan. Harga jam sampai RM15,000 harga jam. Pun kadang-kadang tak, -kadang, tak, orang tak sedar pun yang suami saya balik baru balik daripada Geneva. Dia orang pergi conference dah dua minggu. So dia balik dia belikan inilah, dia belikan jam ni. Dengarnya 15,000 euro, bukan Malaysia euro. Ha tu. Tak boleh dalam Islam. Menunjuk-nunjuk macam itu, gah-gah macam itu, tuan-tuan dan puan tak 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 dibenarkan, tidak diizinkan sebab kita nak menjagakan kehormatannya. Pakailah apa pun tapi natural. Natural. Tidak ada niat untuk mempamerkan. Dan tuan-tuan dan puan, kecantikan wanita daripada hujung rambut sampai hujung kaki untuk siapa tuan-tuan? Bukan untuk ibu dan ayah dia. Bukan untuk adik-beradik dia. Adik-beradik masih ada aurat. Ibu dan ayah masih ada aurat terhadap anak laki-laki atau anak perempuan. Tapi yang tidak ada aurat seulas benang pun. Antara suami dan isteri. Kitalah. Suami isteri. Bayangkan hubungan suami isteri tuan-tuan ya. Tidak ada batasan aurat antara suami dan isteri. Apa artinya tuan-tuan? Artinya Dua badan satu jiwa Dua badan, dua tubuh Satu hati Artinya ikatan itu Ikatan perkahwinan yang sah Nikah yang sah itu Mengikatnya sebagai suami isteri Daripada hari pertama Sampailah malaikat Maut menjemput nama mereka Mereka terus bersama Ikatan itu nah, Sesudari yang saya muliakan sekalian eh? Yang keempat yang keempat tuan-tuan, bila kita menceritakan tentang aurat ni atau lelaki laki atau perempuan. Bila ditanyakan kamu puasa, yes, kamu puasa. Kamu buat umrah, ya, aku buat umrah. Ha -ha. Kan? Kalau kita boleh berpuasa tuan-tuan, tahan kita berpuasa. Daripada pukul 5.30 pagi, ya, waktu yang terakhir kita bersahur sampailah berbuka semula pada 7.20 minit malam. Lama tuan-tuan. Kita boleh berpuasa Tak sahur pun boleh berpuasa Tak makan malam pun boleh berpuasa Tahan Kalau sudah ada berpuasa Waktu sama, waktu musim panas Di negara-negara Eropah Amerika dan sebagainya tuan -tuan, Lagilah dahsyat tuan -tuan, eh. Lagilah dahsyat Sahur pukul 3 dah habis sahur dah nak buka tuan-tuan, pukul 9.30 malam tak buka lagi. Pukul 10 tak buka lagi lama waktu. Terutama pada musim panas. Jadi tuan-tuan yang -tuan, dia boleh, dia boleh berpuasa walaupun jarak lama begitu. Dalam keadaan biasa agak sukar. Tapi bila sampai bulan Ramadan, mereka sanggup berpuasa. Kalau mereka boleh berpuasa, itu wajib. Puasa itu fardu, puasa itu wajib. Puasa itu ada perintah Allah Subhanahu SWT. Puasa itu dilakukan oleh Nabi dan isteri-isteri Nabi puasa itu dilakukan oleh orang muslim, orang mukmin. Puasa itu dilakukan oleh mereka yang sudah sampai kepada peringkat umur baligh, maka mereka diwajibkan untuk menjalankan fardu puasa. Kalau puasa boleh hukumnya fardu. Puasa hukumnya wajib. Boleh buat dan bersedia untuk buat, suka nak buat. Kenapa menutup aurat tak boleh buat? Kan wajib tutup aurat. Kalau umrah boleh pergi, kita pergi umrah tuan-tuan, Alhamdulillah pakai hitam semua. Daripada airport dah pakai hitam semua. Baju labuh, baju tidak ketat tuan-tuan, sampai ke betul-betul, betul-betul aurat. Kadang-kadang ada yang tuan-tuan, ada yang pakai, ada kadang-kadang yang pakai veil. Bagus. Setakat nak pergi Mekah. Setakat nak pergi Mekah. Masuk ke kota Mekah. Alhamdulillah. Pakaian hebat lebih hebat daripada orang arab-arab di sana. Bagus. Percubaannya bagus, kemahuannya bagus, kebolehannya bagus. Kata tuan, -tuan eh? kekuatan yang ada dalam dalaman bukan mudah nak tutup aurat macam itu tuan-tuan. Naik ke terbang tutup aurat, turun daripada terbang tutup aurat, di immigration tutup aurat, masuk tanah suci tutup aurat. Bukannya mudah. Dan itu bukan kelaziman kita. Itu bukan kelaziman kita. Kelaziman kita mendedahkan aurat. Tapi boleh buat. Sepanjang kita berada di Mekah, 8 hari di Mekah, boleh buat. Ha. Kita pergi shopping, tepi-tepi majlis haram tu kan banyak kedai-kedai. Sekarang bertekad-tekad kedainya. Tutup aurat. Kita beli lagi jubah-jubah. Kita bagi jubah-jubah. Kita beli beli lagi abaya-abaya tuan-tuan dan puan. Beli jilbab-jilbab. Kita beli semuanya. Yang menutup aurat. Bercita-cita bila balik nanti kita nak pakai pakaian yang sedemikian. Tapi bila balik sampai Jeddah, sementara menunggu kapal terbang nak balik ke Kuala Lumpur. Dah buka dah tuan-tuan, buka dah. Nak sampai Kuala Lumpur, pasang balik. Sebab Sedara mara sedang menunggu nak menunjukkan kita balik daripada Mekah, Madinah, balik daripada Umrah nak tunjuk kepadanya satu kelainan berlaku kepada kita. Pakai balik. Dah sedia dah tuan-tuan. Atas kapal terbang, tempat simpanan barang-barang kita tu di atas kepala kita tu tuan-tuan. Dah setia baju nak dipakai waktu kita tiba di airport Subang, di airport Kuala Lumpur. Nak pakai? Alhamdulillah. Oh mak ayah menyambut adik abang dan kakak seronok tengok seronok tengok. Satu manusia yang pergi macam ini balik lagi hebat lagi. Lebih hebat daripada wanita-wanita Arab. Ha? tak bersalam dah. Sampai kat airport turun tuan tak bersalam dah. Dengan sepupu tak bersalam dah memang tak boleh. Ha. Dengan dua pupu tak bersalam, dengan tiga pupu tak bersalam. Ah ha? tak boleh dengan ipar tak bersalam? Tak boleh saudara Alhamdulillah bagus Orang pun kata bagus Liza bagus betul Dia balik ni berubah hmm, Tengok Wardah ya Tengok Wardah oh, berubah betul hmm. Tengok Ash Ash berubah Berubah betul bagus tu macam mana ya Dia orang pergi seminggu Berapa hari sangat dia orang pergi Tapi berubah macam itu Tuan-tuan, Minggu depan dia bekerja. Dia bekerja dengan syarikat swasta. Tuan-tuan. Tak sanggup dia nak pakai pakaian itu. Akhirnya belik punya belik dekat wardrobe. Ambillah baju yang biasa dipakai. Sebelum pergi umrah tempah lima baju. Bila lagi nak pakai. Dan kelima-lima baju ini tak macam mana. Very revealing mendedahkan. Masa kita menempah, tak kisah aurat. Masa kita potong baju tu di kedai, tak kisah aurat. Masa kita beli pakaian tu jarang, jarang. Memanglah ada lining. Memang ada. Memang ada kain dalam, tapi jarang sangat. Walaupun ditutup tentu tapi tapi nampak yang jarang itu yang nak menutup yang kain yang dalam itu tak tertutupnya. Pasal menampakkan seluruh bentuk tubuh badan kita. Nampakkan so sexy, very sexy. Hati. Pakai semula pergi office begitu. Berbisik orang office tu. Tak nampak perubahan kepada midah ni. Selamba je. Cakap bunga itu, cakap bunga ini, berjalan, berlenggok-lenggok macam biasa. Itu baru seminggu, tuan -tuan, baru seminggu balik daripada Umrah. Ha. Alhamdulillah. Di Mekah tak ada bergincu, berbedak, berbagai-bagai, beria-ria. No. Ha. Tak ada. Tak ada lah. Like, no eyelashes. Ha. No eyeshadow. Tak ada. Tapi dah seminggu balik pergi kerja, Kenapa semua tu ada balik? Kenapa semua tu dicipta balik? Kenapa semua tu ada sebahagian daripada dia, diri dia yang dibawanya bersama-sama? Itulah karakternya, itulah yang bayangannya, itulah posturnya. Itulah gambarannya. Sebelum dia pergi menemani Omrah. Saudara, sebab itu takwa dia ada pakaian-pakaian takwa dan pakaian orang yang tidak takwa. Pakaian takwa entah macam mana tuan-tuan ni. Eh? Tuan-tuan tengok satu family anak kecil-kecil umur 8 tahun, 7 tahun, 6 tahun dah menunjukkan pakaian menutup aurat cantik. Kita pergi satu majlis rumah dia. Majlis menyambut kelahiran akikah tuan-tuan dan puan-puan. Eh? balik dalam kereta tengok tu keluarga tu tadi kan dia sopan sopan anak-anak dia sopan tengok dia bersalam dengan you tadi sopan ya. tengok dia mempersilakan kita masuk dalam rumahnya penuh dengan kesopanan ada nampak kita nak dia terinjak-injak terinjak-injak tak ada ha. ada nampak anak dia tuan-tuan bercakap sampai tak ketahuan tak ada Adakah nampak anak dara kat dapur tu menjerit-jerit? Panggil adik dia. Tak ada. Ha. Adakah nampak dia keluar masuk, keluar masuk, keluar masuk, keluar masuk? Tak ada. Sedara. Adakah nampak dia menjeling-jeling, mengintai intai Tak ada. Tapi yang biasa disebutkan kepada kita ialah pakaiannya. Cantik. Saya lihat pakaiannya, bang. Ya. Kalaulah anak kita Fiza, Dina, Diana itu kalau dapat buat macam itu kan cantik bang. Anak kita boleh buat. Saya pun dah tutup aurat dah 13 tahun. Kan dulu saya pun tidak tutup aurat. Tapi ada segesaan abang Siang, malam, pagi, petang Berbagai-bagai perkataan abang berikan kepada saya Dan saya tutup aurat jadi macam mana? Ah, tuan -tuan -tuan. Yang kelima, tuan-tuan, yang kelima. <tuh> Kalau misalnya, ahli keluarga kita tidak tutup aurat. Anak perempuan kita, yang pertama, yang kedua, tidak tutup aurat. Eh? Mak tidak menasihat, mak berdosa. Ayah tidak nasihat, ayah berdosa. Adik tidak nasihat, adik berdosa. Abang sulung laki-laki tak nasihat, abang sulung berdosa. Sahabat-sahabat karibnya tidak menasihati dia, dia sahabat karib pun berdosa. Saudara, hari-hari kita berdosa. Kerana keadaan anak kita, kerana perbuatan anak kita, kerana kemauan anak kita yang tidak berlandaskan kepada syariat. Inilah tanggungan kita tuan-tuan ya. -tuan. Inilah tanggungan sebagai seorang ibu dan sebagai seorang ayah. Inilah tanggungan ketua orang seorang yang yang hidup ada hubungan darah, hubungan perkahwinan yang dekat dengan kita. Para penonton yang amatis sekalian. Yang keenam tuan-tuan dan puan-puan ya. Yang keenam jika aurat ini dapat dijaga, masyarakat tuan-tuan sejuk masyarakat ni. Timbul Qurrata a'yun Pandangan yang sejuk mata Sejuk Sebab Mereka yang menutup aurat itu Balik mematuhi perintah Allah Subhanahu SWT Macam Mereka yang menutup aurat itu Yang perempuan Yang laki-laki atau perempuan Adalah menutup Kepuluhan-kepuluhan yang disebutkan Sebagai keluar kepuluhan fitrah semula jadi. Allah mahukan semula jadi wanita menutup aurat. Semula jadi wanita tidak seharusnya menelanjangkan dirinya untuk disaksikan, untuk dijadikan bahan penglihatan kepada mereka-mereka terutamanya yang bukan ajnab yang yang lelaki-lelaki yang ajnab. Sebab itu saudara yang saya berikan sekalian ya. Marilah kita tengok keluarga kita Hari ini adalah dua Muharram, tuan-tuan. Dua Muharram, mari kita tengok keluarga kita. Mari kita tengok, tuan-tuan dan puan. Laku perbuatan anak-anak kita. Mari kita tentukan, insya Allah Allah memberikan kekuatan kepada kita semua, tuan-tuan dan puan. Eh. Supaya Allah memberikan kita ganjaran yang dijanjikan kepada kita. Satu ayat, tuan-tuan, Al-Quran ayat dari Surah An-Nur, ayat 30-31 yang saya bacakan. Saya bacakan dia punya translation dia. Katakanlah wahai Muhammad kepada orang laki-laki yang beriman, orang laki-laki yang beriman supaya mereka menyekat pandangan mereka, menyekat tak memandang, menyekat pandangan mereka daripada memandang yang haram dan memelihara kehormatan mereka dan memelihara kehormatan kedua-dua kehormatan nak dipelihara. Kehormatan laki-laki tidak ada pelara, apatah lagi kehormatan perempuan yang jadi objek yang nak dipandang itu. Yang demikian itu lebih suci bagi mereka, lebih suci, lebih bagus, lebih telus, lebih halus. Lebih istimewa. Kan? Yang demikian itu lebih suci bagi mereka, sesungguhnya Allah amat mendalam pengetahuannya tentang apa yang mereka kerjakan. Ayat yang berikutnya. Dan katakanlah kepada perempuan-perempuan yang beriman. Perempuan-perempuan yang beriman. Saudara, takut nanti kalau misalnya tidak tutup aurat. Memperagakan diri kita di khalayak. Disaksikan oleh mata-mata manusia yang sebahagiannya menyaksikan dengan panahan syahwat. Tuan-tuan, katakan kepada wanita-wanita yang ber beriman supaya menyekat pandangan mereka menyekat pandangan mereka menyekat daripada dia dipandang dan mereka dia memandang ha daripada memandang yang haram dan memelihara kehormatan mereka dan memelihara kehormatan mereka walhafizina furujahum walhafizah laki-laki yang menjaga kehormatannya dan perempuan yang menjaga kehormatannya. Ha. Dan memelihari kehormatan mereka dan janganlah mereka memperlihatkan perhiasan tubuh mereka. Perhiasan tubuh. Perhiasan tubuh tuan-tuan ada dua perkara yang dibahaskan. Pertama ialah tubuh yang memang dah sedia. The body contour. Cantiknya tubuh manusia. Cantiknya tubuh wanita. Cantiknya tubuh anak dara. Cantiknya tubuh orang muda. Kadang-kadang kalau kita menjaga tuan-tuan dah tengok dipamerkan. Ish aku dah lima puluh tengok macam mana. Ha, masih bergetar lagi. Lima puluh tahun bergetar lagi. Tengok kita punya body contour. Ha, tengok kita punya breast line. Oh tuan-tuan. Tengok tak ada kedut-kedut sikit pun. Nah, itu. itu yang nak dipamerkan. Dan kita tengok, oh kita tengok wanita umur 50, 55 tapi nampaknya oh, uh, hebat lagi. Keluar dalam majalah, Dalam berbagai-bagai pose. Posing sana, posing sini, posing sana, posing sini. Sebelah kiri, sebelah depan, sedang mengiring, duduk, bangun, baring, mencangkung. Ambil gambar. Ha, photoshoot. Allah Tuhan. Apa ni? Tak takut ke tuan-tuan kita ni? Murah sangat ke harga diri kita ni nak dipamerkan dalam majalah-majalah sampai peringkat majalah antarabangsa? Hanya tak keluar dalam majalah playboy saja tuan-tuan. Tak takut ke kita? Tak ngeri ke kita? Yang menunggu kita ialah azab yang pedih. Walahum azabun azim. Yang menunggu kita azab yang sangat pedih. Sudara. Dan janganlah mereka memperlihatkan perhiasan tubuh mereka. Kecuali yang Zahir daripadanya, dan hendaklah mereka menutup belahan leher, ini menutup leher ini, belahan leher ini, sampai bawah ini labuh. Tudung yang ketat, berlobang-lobang, jarang tak masuk dalam definasi tafsiran ini, dan hendaklah mereka menutup belahan leher bajunya dengan tudung kepala mereka, tudung kepala mereka. Surah An-Nur ayat 30 dan 31. Tuan-tuan yang saya mati kesekian Kita berehat sebentar tuan-tuan ya. -tuan, eh? Kita dengar sikit pesanan daripada Yayasan Sabah. Pagi ini tuan-tuan puan insya-Allah pagi ini dalam siri yang ke-6 amalan-amalan yang disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apa amalannya? Perempuan dan laki-laki yang menjaga aurat yang menutup aurat, yang concern terhadap aurat, yang memakai pakaian-pakaian yang menutup aurat, yang mempamerkan dirinya sebagai laki-laki dan wanita, wanita dan laki-laki, yang tuan-tuan dan puan bertakwa, yang beriman dan bertakwa, antaranya ialah pakaian mereka ialah pakaian orang yang beriman dan pakaian orang yang bertakwa. Kita dengar sekarang, kita lihat saksikan apa yang nak dipesankan oleh Yayasan Sabah. Sila. Anjur Husnul Khatimah ialah sebuah projek bagi mengisi saudara keperluan insan-insan di perbekan bumi ini yaitu untuk mati dalam husnul khatimah sesuai dengan doa kita Allahumma khatim lana bi husnul khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah insyaallah sebuah projek sebuah kampus sebuah kompleks yang dinamakan Anjur Husnul Khatimah yang akan didirikan tidak berapa lama lagi dan insyaAllah akan memberikan khidmat yang terbaik kepada seluruh umat Islam untuk hidup dalam Islam dan mati dalam husnul khatimah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menepati apa yang dibincangkan sekarang ini, mungkin rujukan boleh dibuat kepada tiga buku yang saya hasilkan. Buku yang pertama sesuai ialah Khidmati Ayah Bunda Hingga Akhir Hayat. Buku yang kedua ialah Husnul Khatimah Impian Setiap Muslim dan buku yang ketiga ialah bukunya Isteriku Ketua Bidadari Syurga dapatkan buku ini tuan-tuan dan puan. Bacakan buku ini insya-Allah. Inilah buku panduan untuk kita menjadi insan yang baik, menjadi muslim yang baik, menjadi mukmin yang baik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Child Care Center adalah sebuah organisasi yang melaksanakan fungsi-fungsi untuk mendidik, mengasuh anak-anak Program yang kita kenalikan ini ialah untuk membantu ibu bapa. Kita hendak anak-anak tuan-tuan sehat, fizikalnya, tahap intelektualnya, tahap emosionalnya. Yang pentingnya ialah tahap spiritual. First move child care Center ini. First move artinya mesti ke depan saja. Mereka akan berdiri sebagai orang yang pertama duduk dalam sok pertama. Para penonton yang dihormati sekalian, ya. malam tadi setelah berpuluh tahun agaknya, saya tidak berdepan dengan kamera dalam salah satu, satu stesen TV TV1 RTM. Saya malam tadi diamanahkan untuk menjadi moderator kepada forum perdana ehwal Islam edisi khas sempena dengan maal hijrah datangnya 1442 Hijriah. Alhamdulillah tuan-tuan tiga ahli panel Datuk Badlishah Dr. Rabi Dr. Sharifah Nur Hayati Syed Ismail Dr. Farid Rabi Tiga orang Alhamdulillah panel Saya mempengurusikannya Saya menjadi moderator Bagus tuan-tuan Alhamdulillah Saya tertawan melihat Kru-krunya Daripada pengarah programnya Sampailah kepada pembantu-pembantunya Meraihkan kita tuan-tuan Meraihkan -tuan, ya. ya, kita Sangat bersopan you know? Bersopan santun, beradab, berakhlak Dan kita merasakan tuan-tuan Kita tak kenal, saya tak kenal mereka Dari segi umur agaknya mereka anak-anak saya tuan-tuan dan puan Tapi saya nampak macam mana keraian mereka Bukan saja kepada saya Tapi kepada ahli-ahli panel yang lain Itu yang pertama Yang kedua Saya lihat tuan-tuan dan puan ya? Cara mereka tu nampakkan keikhlasan Dan mereka sangat gembira sebab semalam program semalam tu dikatakan ada lonjakan. Lonjakan dari segi viewership. Lonjakan dari segi penonton-penonton dan lonjakan itu agak besar. Alhamdulillah. Saya nampak cara mereka menggambarkan secara gembiranya, rianya mereka menggambarkan mereka ikhlas menjalankan kerja-kerja Forum Perdana Ehwal Islam. Tentuannya, eh, yang ketiga yang saya nampak semalam bila saya berdepan dengan kamera begitu mengikut arahan-arahan daripada kertas yang menunjukkan apa yang berlaku selepas ini, apa yang berlaku selepas ini. Ya, Turutan-turutan events tu, A, B, C, D, E, F itu. Dan memandang kamera itu dan memandang ahli panel yang tiga orang itu, pikiran saya melayang. Terdapat ada rasa sayu, ada rasa sedih dan sayu tuan-tuan ada rasa kepiluan di samping ada kegembiraan ada motivasi rangsangan apa dia biasanya tuan-tuan kedudukan kita masa saya menjadi moderator dahulu 20 tahun lebih dahulu tuan-tuan perempuan di sebelah kanan saya biasanya almarhum Datuk Harun Din di sebelah kiri saya biasanya juga almarhum Datuk Ismail Kamus nun di hujung biasanya tiga orang dengan saya empat orang. Saya moderator. Biasanya tuan-tuan Datuk Hashim Yahya. Datuk Hashim Yahya. Ha? Uh, Profesor daripada Akademi Islam di Universiti Melayu Dan pernah menjadi mufti wilayah persekutuan. Alhamdulillah. Dan banyak tugasan-tugasan yang lain. Uh, panel syariah dan sebagainya. Tuan-tuan dan -tuan, Tiga-tiga orang ni ya, tak ada. Tak ada pegang kertas, tak ada pegang apa, tak ada catatan, tak ada apa. Soalan tak pernah bincang. Tak pernah bincang. Tak pernah. Datang, duduk dekat set, duduk di kerusi, dibagikan peralatan-peralatan. Saya sebagai moderator memulakan majlis. Dan memperkenalkan tajuk. Maka saya kemukakanlah soalan yang pertama kepada almarhum Datuk Harun Din. Kalau saya minta lima minit, entah macam mana tuan-tuan. Right on the dot. Dia tak pandang jam pun. Lima minit dipulangkan balik kepada saya. Begitu juga. Datuk Ismail Kamus Almarhum. Begitu juga. Datuk Hashim Jaya juga Almarhum. Tiga-tiga Almarhum. Tinggal seorang lagi. Saya lagi tuan-tuan. Yang masih lagi entah bila masa besok lusa atau tulat. Saya juga akan dipanggil bertemu dengan Allah Subhanahu SWT. Tapi malam tadi. In the open. Um, Farid Rabi, Dr. Farid Rabi menyebutkan ya, Waktu kita dulu forum perdana dia kata Lepas semayang isyak ha, Semayang isyak pun Macam tempat-tempat saya bagi tahu di Singapura dan di Brunei Mereka katakan semayang isyak jangan baca panjang-panjang Doa isyak jangan doa panjang-panjang Sebab Orang nak menyaksikan forum perdana Ehwal Islam Masya Allah Ketika itu tuan-tuan rating yang dibuat ya. Dia ada tiga. Dia, apa ni? Program-program yang keluar daripada televisyen. Mana-mana pun televisyen pun dan mana-mana saluran pun dia ada rating dia. Dan perubahan awal Islam top 3 all the time. Enam tahun tu tuan, tuan. Top 3, top 3. Bahkan mengatasi seniman bujang lapu. Mengatasi bujang lapu, mengatasi pendekar bujang lapu. Itulah hebatnya tuan-tuan, hebatnya. Forum Perdamaian Islam pada Forum Perdamaian Awal Islam pada masa itu. Sebagai yang disampaikan malam tadi diceritakan sedikit oleh Dr. Padir Rabi. Tuan-tuan dan puan yang, yang betul sekalian, eh? Alhamdulillah. Sekarang ni saya tengok pengganti-pengganti kita orang muda-muda bagus. Very qualified. Highly qualified. Tuan -tuan, memang dalam bidang-bidang mereka yang diajak untuk berbincang bersama. Bagus tapi entah macam mana tuan-tuan nampak agaknya pasal dah lama sangat ni. Eh. Tarikan itu nampaknya ada sikit, ada sikit berkurangan. Di kedepan ini bukan pendapat saya ini yang disampaikan kepada saya yang diberitahu secara open pun tuan-tuan mempunyai. -tuan, -tuan. Mungkin kena tengoklah. Penerbit kena tengok, penyusun rancangan kena tengok, stesen TV kena tengok dan juga orang yang menyertai program, panelis-panelis kena tengok balik kenapa jumlah penontonnya tidak begitu ramai sekarang ini. Itu itu kena tengok. Dan itu realiti. Saya tidak mengatakan yang kami punya dulu jempolan. Bukan, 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 bukan. Tapi untuk pengetahuan saudara, satu rakaman live yang kita buat di Kemaman. Tak salah saya atas tiga padang bola, tuan-tuan. Tiga padang bola. Penuh, tuan-tuan, penuh. Mengikut trafik, ketua trafik di kawasan itu menyatakan sampai pukul empat kapal pagi, pukul 3 pagi nak menyuraikan trafik <coughs> nak menyuraikan kenderaan nak keluar daripada kawasan diadakan forum perdana awal Islam itu begitulah sambutannya tuan-tuan begitulah hebatnya dan di mana hebatnya personaliti-personaliti yang jujur yang ikhlas yang menyampaikan ilmu batasannya ialah takut kepada Allah Subhanahu wa taala almarhum Datu Harun Din almarhum datuk ismail kamus, almarhum datuk Hashim Daya dan ramai lagi yang tidak mungkin dapat saya sebutkan nama-nama mereka. Para penonton dan mata sekalian. Ini, <tuh> tadi saya bincang nanti ada keperluan nanti tuan-tuan Saya bincang pula aurat di kalangan orang lelaki-lelaki. Damam <tuh> tuan, tuan. Orang lelaki-lelaki pun ada aurat. Bukan perempuan saja. Lebih kurang lelaki-lelaki aurat daripada sedikit di atas pusat sampai sedikit di bawah lutut. Itu auratnya. Tapi yang cantiknya tuan-tuan, bila kita berpergian, bila kita berada di luar rumah, bila kita ada tetamu-tetamu, bila kata kita ada tuan-tuan wanita-wanita dan lelaki-lelaki yang tidak mahram kepada kita tuan-tuan perempuan, terutamanya wanita kan, jadi eloklah kita berpakaian yang sempurna dengan pendek pun okey, t-shirt pun okey, tapi seluarnya janganlah seluar yang terlalu ketat tak cantik. Janganlah jeans. Tetamu-tetamu kita begitu sopan datang. Kita raikan mereka dengan jeans, dengan t-shirt, kadang-kadang tunduk terbuka di belakang t-shirt kita. Dengan berbagai-bagai logo, dengan berbagai-bagai uh, caption perkataan yang dituliskan tuan-tuan. Kadang-kadang perkataan-perkataan itu ada unsur-unsur seksnya. Nah inilah yang nak dicaga, tuan-tuan dan puan Saya akan bincang lanjut nanti insya-Allah dalam pertemuan yang akan datang. Tajuk kita tajuk besar kita tuan-tuan dan puan untuk ingatkan tuan-tuan balik ialah amalan-amalan yang disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hari ini siri yang ke-6. Siri yang ke-6 saya cerita mengenai kasih sayang Allah kepada mereka yang menutup aurat perempuan yang menutup aurat dan insya-Allah selepas ini nanti lelaki-lelaki yang menutup aurat. Ya Tuhan. jadi uh, macam mana Allah Subhanahu Wa Taala menyanjung wanita-wanita itu khususnya dengan sanjungan kehormatan. Perkataan yang digunakan ialah kehormatan terhadap dirinya, kehormatan terhadap tubuh badannya, kehormatan terhadap private parts-nya, kehormatan terhadap diri dan jiwanya, kehormatan terhadap imejnya mesti dijaga. Sebab itu dalam Islam tuan-tuan, wanita ini mempunyai tempat yang tinggi tuan-tuan. Bahkan dalam Al-Quran ada satu surah yang diperuntukkan khas kepada wanita, dinamakan wanita. Surah An-Nisa. Tak ada surah Ar-Rijal, tak ada surah laki-laki, tak ada. Yang ini ialah surah wanita. Menggambarkan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan penghormatan yang istimewa kepada makhluk yang namanya wanita. Wahai para wanita yang saya muliakan, wahai anak-anak yang saya kasihi, wahai ibu-ibu yang disayangi, wahai teman-teman saya laki-laki dan perempuan yang menonton ribuan yang menonton pada pagi ini. Marilah kita taat kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Di antara ketaatan dan ketaatan ini pula menjadi sumber kepada sayangnya Allah kepada kita ialah dengan kita menjaga aurat kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan saya dah sebutkan banyaklah baca buku-buku yang boleh dibaca, ulama-ulama yang boleh ditanyakan, asatizah yang boleh menerangkan perkara ini dengan lebih lanjut, dengan lebih detail lagi tentang ayat-ayat Qurannya, tentang hadis-hadisnya, tentang asar-asarnya yang dapat tuan-tuan mempertahankan hujah yang mengatakan bahawa setiap muslim, setiap wanita muslim, setiap laki-laki muslim mestilah menjaga aurat masing-masing. Kerana itu adalah satu perbuatan yang dikait langsung dengan ketakwaan, keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tentuannya sebagaimana yang disebut dalam dalam pesanan daripada Yayasan Sabha tadi. Saya Tuan-tuan dan puan ya, ni ni ni. Saya bersama dengan Perbadanan Wakaf Selangor, Yayasan Kebajikan Sabha bersama dengan Perbadanan Wakaf Selangor akan membangunkan ini Tuan-tuan ni. Apa yang nak dibangunkan? Anjung Husnul Khatimah. Kompleks Anjung Husnul Khatimah. tu yang dibangunkan Yayasan Sabah bersama dengan Perbadanan Wakaf Selangor. Berharga 12 juta ringgit. Yang sedang dalam usaha kita mengutip dana untuk membangunkannya. Tuan-tuan, kita akan bangunkan satu kompleks yang besar. Yang depan tu adalah masjid, tuan-tuan. Yang boleh memuatkan seribu orang. Tiap-tiap hari tuan-tuan ada 250 orang yang akan datang di situ. Tiga hari dua malam, tiga hari dua malam, tiga hari dua malam. Yang tuan-tuan suami isteri, mak dan ayah ada lima modul. Tiap modul itu tiga hari dua malam. Yang anak-anak ada empat modul. Tiap modul itu tiga hari dua malam. Tuan-tuan dan perempuan, mereka datang ke sana. Ya? Ibu ayah datang, ada lima modul. Tiap modul tiga hari dua malam modul itu berkaitan antara satu modul dengan modul. Bila-bila mereka lapang, habis satu modul, lapang dengan tarikh yang mereka tentukan sendiri bila mereka lapang, datang modul yang kedua, datang modul yang ketiga, datang modul yang keempat dan akhirnya datang modul yang kelima. Di sana nanti tuan-tuan dan puan disediakan penginapannya disediakan makanan minumnya disediakan penjagaannya disediakan guru-guru disediakan pimpinan-pimpinan khusus disediakan untuk kita mengetahui tuan-tuan orang-orang yang akan yang akan bersama dengan tuan-tuan dan puan-puan siapa yang kurang mahir membaca Fatihah di satu sudut sana ada ustaz khusus untuk membetulkan bacaan Fatihah Siapa yang tak tahu tuan-tuan Rukun-rukun Qawli, Rukun Fi'li Sembahyang Di sebelah sana nanti ada pula satu sudut Untuk memperbaiki sembahyang Tahsin salat kita, membaiki salat kita Sampai begitu Bila dah mengikut lima-lima modul ni Tidak modul tiga hari dua malam Dengan tarikh pilihan mereka InsyaAllah Sesuatu yang baru akan lahir Sesuatu yang akan baru akan timbul Sesuatu yang baru menjelma di hadapan kita Untuk kita lebih bersedia untuk mati dalam khusus khatimah. Ilmu yang nak dibagi di tuan-tuan namanya untuk ibu dan ayah umur 40, 50, 60, 70, 80 ni datang lima kali, tetap satu modul tu tiga hari dua malam, tiga hari dua malam. Tuan-tuan, ilmu yang nak diberi ialah ilmu fardu ain, ilmu fardu kifayah. Ilmu kita untuk bersedia untuk mati bertemu dengan Allah dan mati dalam husnul khatimah. Apa ilmunya? Pendidikan hujung usia mati dalam husnul khatimah. Pendidikan hujung usia mati dalam husnul khatimah. Tak tuan tak ada orang buat. Dikatakan dalam dunia ni tak ada orang buat. Yang structured, yang ada syllabus, yang ada curriculum, yang ada tenaga pengajar, yang ada bangunan, yang ada pengurusan, yang modern, yang professional tak ada lagi. Yang kedua, modul untuk anak-anak kita. Empat modul. Tetap modul tiga hari dua malam mereka datang bila mereka lapang datang. Ujung minggu ke awal minggu ke datang, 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 datang. Anak-anak ini tuan-tuan ada empat modul. Modul yang pertama tuan-tuan